Bab 16, Perjumpaan Syaikh Al-Azhar dengan Pendeta Israel. Soalan, apakah pandangan Tuan perihal pertemuan yang dilakukan oleh Syaikh Al-Azhar dengan Pendeta Besar Israel? Jawaban Dr. Yusuf Al-Qaradhawi, saya mengadakan satu lawatan ke wilayah Bersatu Amerika bagi menghadiri satu muktamar. Dalam muktamar itu, saya mendapati orang Islam yang datang dan mendengar ceramah yang dianjurkan. Lalu, terdapat seorang pendengar mengutarakan persoalan itu kepada saya. Saya tidak menjawab persoalan yang diutarakan oleh anak muda itu. Ini karena saya tidak mengetahui perihal perjumpaan itu dengan lebih lanjut. Saya tidak memiliki maklumat yang tepat berkenaan pertemuan itu dan perbincangan yang diadakan ketika berlangsungnya pertemuan itu. Seorang mufti tidak wajar mengeluarkan fatwa tanpa melihat keadaan yang berlaku dengan jelas sehingga dia dapat mengeluarkan fatwa yang betul-betul tepat. Itu yang membedakan antara fatwa yang dikeluarkan berdasarkan keadaan semasa ataupun berdasarkan semata-mata teori yang diambil daripada kitab-kitab yang dikarang. Selepas saya kembali daripada lawatan itu, saya terus maklumat pertemuan bersejarah yang berlaku antara Syaikh Al-Azhar dan Pendeta Besar Israel. Ini adalah perkara besar dalam dunia Islam apabila seorang syaikh menerima tetamu seperti Pendeta Besar Yahudi. Ramai cendekiawan dan pemikir berpendapat, Zionis mampu menyerang Al-Azhar, pusat pemikiran Islam, di tempatnya sendiri. Sedangkan pada ketika ini, umat Islam bersatu dengan segala kekuatan yang ada bagi menentang sebarang bentuk perhubungan dengan Israel. Israel bersungguh-sungguh mengadakan perjanjian dengan Islam dan mereka berusaha dengan apa cara sekalipun bagi menjadikan perjanjian ini satu realiti. Ketika saya meneliti maklumat pertemuan yang diadakan ini, saya terbaca satu artikel daripada penganalisis politik, yaitu Saudara Dr. Muhammad Salim Al-Awa. Beliau menulis perihal pertanyaan orang ramai, kritikan, dan bantahan mereka kepada Syaikh Tantawi, yaitu Syaikh Al-Azhar yang mengadakan pertemuan dengan pendeta Yahudi. Perkara itu mengejutkan dan mengesalkan saya. Saya lebih terkejut apabila mendengar dan menyaksikan Syaikh Al-Azhar menerima jemputan ketua siaran Al Jazeera di Qatar, yaitu Dr. Faisal Al-Qasim. Sesuatu perkara menjadi lebih jelas apabila kita berada dalam keadaan ataupun tempat itu. Syaitan pasti sentiasa mencari peluang bagi mencucuk manusia. Kebenaran hilang daripada kata-kata dan kebatilan secara perlahan-perlahan memulakan pertuturan. Saya ingin menjelaskan, saya dan Syaikh Tantawi mempunyai hubungan baik. Saya tidak pernah memiliki sedikit pun masalah pribadi dengan Syaikh Tantawi. Kami hanya berselisih pendapat, manhaj, dan uslub yaitu gaya menyampaikan dakwah sahaja. Sebelum ini, saya pernah menolak pandangan dan pendirian beliau berkenaan riba dan faidah ban, yaitu bunga. Mungkin sebelum ini, saya tidak sependapat dengan Syaikh Tantawi ketika mengutarakan pandangan dalam masalah riba. Kini, saya juga tidak menerima pandangan beliau tentang pertemuannya dengan Pendeta Besar Israel. Saya tidak ingin menyentuh kepribadiannya ataupun mempersoalkan kredibilitinya sebagai seorang ulama. Saya juga tidak ingin mengeluarkan kata-kata yang menyakitkan hati sehingga terkeluar daripada landasan yang digariskan oleh syarak, yaitu supaya kita menghormati ulama. Tambahan pula, beliau adalah seseorang yang memiliki pengetahuan agama dan dihormati dalam dunia. Islam, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajar kita cara-cara untuk kita beradab dengan ulama. Baginda menjelaskan, bukan dalam kalangan kami mereka yang tidak menyayangi anak kecil, tidak menghormati orang tua, dan tidak mengiktiraf kepada orang yang berilmu hak-hak yang sepatutnya dimiliki. Saya tidak bersetuju karena Syaikh Tantawi berlapang dada mengadakan pertemuan dengan Pendeta Besar Israel, yang menjadi musuh terbesar orang Islam. Saya berharap Syaikh dapat menerima pendapat saya ini dengan hati terbuka. Saya tidak menggunakan apa-apa perkataan yang menggambarkan sifat-sifat buruk, seperti pengecut, lemah, hina, kurang cerdik, tidak berilmu, ataupun apa-apa bentuk perkataan negatif yang tersenarai dalam kamus. Yaitu perkataan yang tidak berhak digunakan bagi menggambarkan seseorang yang berilmu seperti Syaikh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menegah kita daripada mencaci dan mencela manusia, hewan, dan apa-apa sahaja. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menerangkan, aku tidak dibangkitkan untuk pencelaan ataupun pelaknatan. Sememangnya orang yang menggambarkan Syaikh Al-Azhar dengan apa-apa sifat yang tidak layak untuk dirinya adalah satu perbuatan yang tidak memiliki ifah, yaitu belas kasihan. Perkara ini sama seperti yang berlaku kepada Syaikh Al-Azhar yang dahulu. Saya berasa terkedu dengan apa yang saya dengar dan dengan apa yang saya baca tentang pertemuan itu. Saya terkejut apabila Syaikh berasa ragu-ragu dengan perkara yang sudah disepakati oleh umat Islam bagi menolak at-tatbi, yaitu mengadakan apa-apa hubungan bagi memulihkan kembali hubungan yang terputus dengan Israel.
Bahkan Syaikh bertanya, apakah makna etatbi? La adalah satu kalimat kering yang tidak ada makna padanya. Saudara Faisal Al-Qasem tidak mampu menjelaskan apa yang dimaksudkan dengan etatbi. Ia adalah perkara yang amat diingini oleh Israel pada saat ini. Umat Islam sepakat bagi menolak etatbi. Etatbi adalah perhubungan yang akan terjalin antara kita dan Israel. Kita mengadakan kerjasama rasmi dengan Israel, negara yang baru dibina di atas tanah rampasan. Kita juga bekerja sama dengan penduduknya yang menghalau penduduk asal sehingga menjadi pelarian di tanah air sendiri. Seolah-olah tidak ada apa yang berlaku antara kita dan mereka. Mereka menziarahi kita dan kita menziarahi mereka. Kita menerima mereka sebagai tetamu kita dan mereka menerima kita sebagai tetamu mereka. Kita menjual barangan mereka dan mereka menjual barangan kita. Tidak ada boikot ekonomi, pendidikan, maupun masyarakat. Boikot adalah satu-satunya cara yang ada di tangan orang Arab dan Islam untuk kita memulaukan golongan Yahudi itu. Golongan Yahudi bersungguh-sungguh memecahkan tembok pemisah antara kita dan mereka dengan harta dan apa cara sekalipun. Syaikh dengan megah bercakap kepada bangsa Mesir, pertemuan ini memulihkan hubungan kita dengan Yahudi selepas termeterainya perjanjian Camp David pada era pemerintahan Anwar Sadat sebagai Perdana Menteri Mesir. Israel sekadar datang bagi menziarahi Mesir. Bangsa Mesir tidak ke sana bagi melawat Israel, negara Palestina. Kita juga tidak membeli barangan dan tidak bercampur dengan mereka. Rakyat tetap masih memiliki kekuatan yang utuh. Pertemuan ini tidak melemahkan rakyat Mesir daripada apa-apa sudut sekalipun. Boikot adalah satu tindakan yang berkesan bagi memberi pengajaran kepada seseorang. La digunakan pada zaman dahulu dan masih digunakan sehingga sekarang. Saudara Faisal Al-Qasem tidak mampu menjelaskan apa yang dimaksudkan dengan etatbi. Ia adalah perkara yang amat diingini oleh Israel pada saat ini. Umat Islam sepakat bagi menolak etatbi. Etatbi adalah perhubungan yang akan terjalin antara kita dan Israel. Kita mengadakan kerjasama rasmi dengan Israel, negara yang baru dibina di atas tanah rampasan. Kita juga bekerja sama dengan penduduknya yang menghalau penduduk asal sehingga menjadi pelarian di tanah air sendiri. Seolah-olah tidak ada apa yang berlaku antara kita dan mereka. Mereka menziarahi kita dan kita menziarahi mereka. Kita menerima mereka sebagai tetamu kita dan mereka menerima kita sebagai tetamu mereka. Kita menjual barangan mereka dan mereka menjual barangan kita. Tidak ada boikot ekonomi, pendidikan, maupun masyarakat. Boikot adalah satu-satunya cara yang ada di tangan orang Arab dan Islam untuk kita memulaukan golongan Yahudi itu. Golongan Yahudi bersungguh-sungguh memecahkan tembok pemisah antara kita dan mereka dengan harta dan apa cara sekalipun. Syaikh dengan megah bercakap kepada bangsa Mesir, pertemuan ini memulihkan hubungan kita dengan Yahudi selepas termeterainya perjanjian Camp David pada era pemerintahan Anwar Sadat sebagai Perdana Menteri Mesir. Israel sekadar datang bagi menziarahi Mesir. Bangsa Mesir tidak ke sana bagi melawat Israel, negara Palestina. Kita juga tidak membeli barangan dan tidak bercampur dengan mereka. Rakyat tetap masih memiliki kekuatan yang utuh. Pertemuan ini tidak melemahkan rakyat Mesir daripada apa-apa sudut sekalipun. Boikot adalah satu tindakan yang berkesan bagi memberi pengajaran kepada seseorang. La digunakan pada zaman dahulu dan masih digunakan sehingga sekarang. Lalu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menghukum supaya mereka dipulaukan. Tiada sesiapa yang dibenarkan untuk bercakap, bermuamalat, bertegur sapa, ataupun mengadakan apa-apa urusan dengan mereka. Kaum kerabat mereka juga dilarang bergaul dengan mereka. Mereka bertiga berasa tertekan dengan keadaan yang dihadapi. Ini menyebabkan mereka menyesal dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ayat 118 daripada surah At-Taubah turun bagi mengampunkan dosa mereka, dan Allah menerima taubat. 3 orang yang ditangguhkan hingga apabila bumi yang luas ini terasa sempit kepada mereka dan hati mereka pula menjadi sempit, serta mereka pula yakin bahwa tidak ada tempat untuk mereka lari daripada Allah melainkan kepadanya. Al-Hafiz Sayuti menulis dalam risalah Az-Zajru bil Hajar dengan menceritakan pelbagai peristiwa lagi tentang pemulauan yang berlaku dalam sejarah. Sekiranya pemulauan itu bertujuan memberi pengajaran sesama Muslim, apatah lagi dengan orang yang bukan Islam? Yahudi. Mereka sentiasa menyalakan api permusuhan,
menyuburkan semarak peperangan, menghidupkan suasana yang tidak aman. Mereka merampas Baitul Maqdis. Mereka juga tidak akan berhenti menganiayai penduduk bumi Palestina. Semakin hari, mereka semakin besar kepala. Adakah kita layak memelihara hubungan dengan musuh ini? Pemulauan atau boikot adalah senjata paling ampuh bagi menentang Yahudi. Pemulauan adalah senjata perang jangka masa panjang antara kita dan bangsa Yahudi. Kita perlu memelihara dan mengasah senjata kita sehingga benar-benar tajam. Akhirnya, dengan senjata itu kita dapat memotong sektor ekonomi, pendidikan, dan kemasyarakatan Yahudi. Senjata itu perlu diperelok dari semasa ke semasa. Kita sebagai umat Islam perlu bersatu menjayakan kampanye memboikot barangan Israel supaya pemulauan bangsa Yahudi pada kali ini berjaya. Sekiranya kita tidak bersatu menjayakannya, sampai bila-bila pun generasi Islam tertindas, kunjungan pendeta besar Yahudi menemui Sheikh di Al-Azhar seolah-olah mengangkat jurang pemisah yang sudah sekian lama kita bina dengan bangsa itu. Pemulauan yang kita rencanakan seolah-olah disia-siakan. Syekh Al-Azhar berkata, apa yang menegas seorang pemuda daripada satu agama untuk bertemu dengan pemuda yang beragama lain, sama ada Yahudi ataupun Nasrani untuk berbincang tentang agama masing-masing? Kami katakan kepada Syekh, perbincangan agama daripada sudut mana yang dapat kita bincangkan dengan Pope, yaitu pendeta kaum Yahudi? Adakah pertelingkahan yang berlaku antara kita dan kaum Yahudi adalah pertelingkahan atas dasar akidah? Sehingga kita perlu berbincang dengan mereka perihal ketuhanan, kenabian, dan hari akhirat? Ataupun pertelingkahan yang berlaku antara kita dan mereka adalah persengketaan daripada sudut lain? Tentang rampasan tanah? Kemudian menghalau penduduknya dari bumi sendiri. Memusnahkan apa yang ada di bumi yang mereka rampas itu? Pengyahudian Baitul Maqdis? Pemusnahan Masjid Al-Aqsa?